eso. Oso. Nanti dah, apa ni? Oso. Sabarlah usut ni. Ni lah, scissor tu. Gunting, kain, gunting, batu. Batu, kain. Belakang sikit, nyuruk. Some. Nani? Apa ni? Oso. Wah, apa kalah? Kain dengan batu, kain nak? Entah. Haa, apa kalah? Ya, yeah, saya nak eh. Hmm. Masuk, tak saya nak. Masuk dulu. Abang kena lukis ni. Oh, okey. Okey. Ih, tepi sikit ni. Alamak. Oh, tekan sikit. Oh, tu lah. Rasa? Oh, lukis dah apa tu? Dah habis. Loh. Okey, okey. Boleh lukis tu kan, lukis tu. Okey, kita kena tekan tau. Okey, okey dah. Dah? Nanti dah, nanti dah. Oh, kena penting eh? Nanti yang tadi dah. Ya. Ha? Kali? Ya, dah. Ada ya? Lagi. Lampau dia. Mana sih ya? Sih, kena tanya apa tu? Stop, stop lah. Dah. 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 Mesti yang kat sini lukis sekali dengan ni apa? Duh! Lukis sini dulu, patah pasal stok. Ni ayam pakai spek hitam. Ni ni paruh dia. Ni tak tahu sayap dia kot. Oh, abang lah. Ayam sel kan? Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Dah. Okay. Okay, ada dekat-dekat. Wampuat lah pergi nampak rupuh. Walaupun tak tahu. Dah siap. Ni rupuh pun tak tahu. Dah tak reti. Simple je. Kenapa benda apple tak ada lah. Tak perlu. Nak bayar. Hmm. Macam pialok tak pialok. Kata ke orang ni apa tak betul.
Mana cantik? Okay. Antara ni mana yang nampak lagi sama? Kelas lah yang tu. Benda nak macam ketam. Okay, terima kasih. Bye-bye.